السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي جعل الزكاة ركنا من أركان الإسلام تزكية للمال وتطهير للآثام ومنفعة للفقراء والمساكين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun wahai hamba-hamba Allah Bertambak bertakwalah kita kepada Allah azza wajalla dengan sebenar-benarnya dan kita bersihkan diri kita tazkiyatun nafsi dengan meningkatkan ketakwaan melaksanakan suruhan Allah azza wajalla dan meninggalkan segala larangannya mudah-mudahan kita mendapat kejayaan, kebahagiaan di dunia dan kesenangan di akhirat. Para jemaah sekalian, hari ini Jumaat 16 Jumaat al-Akhirah 1445 bersamaan dengan 29 Disember 23 tajuk yang diberi kepada kita berzakat sebelum terlambat muhasabah diri di akhir tahun sebelum didatangi malakul maut para jemaah sekalian Alhamdulillah hari ini kita datang lagi ke masjid bagi melaksanakan ibadat solat fardu dan sekarang untuk solat jumaat yang menjadi rukun Islam yang wajib ditunaikan tetapi jangan sekali-kali sekali-kali kita terlupa untuk menunaikan rukun Islam yang ketiga Iaitulah membayar zakat. Bahkan dalam Al-Quran Allah menggandingkan perintah ibadat salat dan zakat sebanyak 32 kali Pasti ada hikmat yang sangat besar Untuk difikirkan bersama oleh kita semua umat Islam Pada hakikatnya Islam telah menetapkan satu sistem keadilan dan keseimbangan sosial Dalam pembahagian harta dan kekayaan Tanpa menindas antara satu sama lain serta tidak membiarkan golongan fakir miskin dan mereka yang memerlukan pertolongan dan bantuan untuk terus hidup dalam kesusahan maka zakat menjadi ibadat yang wajib ditunaikan oleh setiap muslim ke atas beberapa jenis harta yang tertentu setelah memenuhi syarat-syarat dan tempoh yang tertentu di antara kira-kira yang paling mudah sekali bagi para jemaah nak faham Iaitulah zakat harta simpanan Siapa dia ada simpan duit Simpan emas, campur sekali lah harta Siapa dia ada perniagaan Siapa ada ternakan yang cukup bilangan nisab dia Maka ataupun tanaman padi yang cukup nisab Maka wajib katanya zakat Masalah detail kita huraikan dalam bak fiqah yang telah saya huraikan kepada para jemaah sekalian. Maka kelebihan zakat ini, perintah zakat ini Allah Taala telah sebut dalam surah At-Taubah 103. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim inna salataka sakanul wallahu samiuun 'alim. Ambillah sebahagian dari harta mereka menjadi sedekah zakat supaya dengannya engkau membersihkan mereka dari dosa dan mensucikan mereka dari akhlak yang buruk dan doakanlah untuk mereka kerana sesungguhnya doamu itu menjadi ketentraman bagi mereka dan ingatlah Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Para jemaah sekalian dari sudut sejarah kewajipan berzakat disyariatkan sejak tahun yang kedua hijrah manakala selepas nabi kita hijrah ke madinah tahun yang kedua wajib zakat. Kesan positif bukan sahaja kepada pembayar zakat itu sendiri bahkan kepada harta dan kepada seluruh masyarakat. Zakat berkait rapat dengan sistem ekonomi kemasyarakatan sosial politik pentadbiran akhlak dan budaya masyarakat dan juga individu. Melalui zakat Islam mengawal selia sistem kehidupan manusia agar dapat menikmati kehidupan yang harmoni. Zakat yang diwajibkan dalam Islam bukan hanya ibadat ritual semata-mata, bayar pakai sudah. Tapi ia merupakan sistem ekonomi dan muamalah umat Islam yang berperanan untuk membangun diri dan budaya hidup manusia. Nanti kita tengok angka untuk negeri Kelantan saja berapa jumlah zakat yang dipungut dan berapa jumlah yang telah dibelanjakan. Kalimah zakat sering diulang-ulang dalam Al-Quran menunjukkan fungsi utamanya untuk faedah masyarakat Islam secara umum bahkan ia menjadi sumber kebajikan umat. Para jemaah sekalian, harta dalam Islam tidak boleh dibekukan dalam simpanan begitu saja tanpa dikeluarkan zakat. Karena itulah kalau kita ada anak yatim, anak yatim yang kecil tapi ayah dia arwah ayah dia tinggal harta banyak mana harta dia tu kena zakat kalau simpan kena zakat setiap tahun nanti dia punya harta susut sebab itulah wali yatim kena usaha pergilah simpan di mana-mana tempat pelaburan yang patuh syariah supaya harta itu berkembang zakatnya dibayar dan anak yatim ada bekalan untuk dia berbelanja pada hari masa depan dia biiznillahi azza wajalla maka selaras dengan saranan Allah taala dalam surah al-hasyr ayat 7 berarti supaya harta tidak beredar di antara orang-orang kaya saja dari kalangan kamu maka Allah taala memperingatkan kepada pemilik harta supaya bayar zakat dalam surah at-taubah ayat 34, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم فبشرهم بعذاب أليم dan ingatlah orang yang menyimpan emas dan perak. Lah ni dah satu fenomena baru buat pula ramai dah orang simpan emas dengan perak. Tama ada dia simpan di rumah dia dia takut tapi dia simpan di bank. Ha? Disimpan dalam bank disimpan melalui pusat-pusat kewangan yang mereka percaya maka itu di antara salah satu daripada cara dia tapi tuan-tuan kena faham sekarang ni yang menyimpan emas dengan perak tak banyak yang ramainya menyimpan duit dalam akaun bank dalam rumah sendiri di bawah bantal di bawah cerana kata orang tua-tua ataupun melalui pusat-pusat keuangan yang ada sekarang. Maka siapa dia simpan dan uh, enggan apa ni ambillah zakat tadi serta harta mereka supaya engkau bersihkan dia. Maaf, ada wal ladzina siapa yang menyimpan emas dengan perak tapi dia tidak membelanjakan pada jalan Allah, mana tak keluar zakat. Ha, ni. Dia tak keluar zakat simpan pandai keluar zakat tidak fa bashirhum bi alim maka khabarkanlah kepada mereka dengan balasan azab seksa yang tidak terperi sakitnya surah at taubah ayat 34 jadi ayat ini amaran keras dan kita hari ini pun tidak banyak tentang hukum mengeluarkan zakat cuma kita memperingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan saja kerana itu ingatlah orang yang telah cukup syarat-syarat wajib zakat apa dia syarat dia termasuklah menyimpan jenis harta yang dikenakan zakat tadi saya dah senaraikan menyimpan duit mah dengan perak hayawan ternakan tanaman-tanaman maka sudah cukup tempoh haulnya 12 bulan kecuali tanaman tanaman tak ada haul dia keluar je hasil terus bayar zakat 12 bulan biasanya kita simpan contohnya daripada Ramadan tahun lepas sampai Ramadan tahun ni ataupun awak ambil hujung tahun lah Januari kepada Januari apa ni Disember cukup setahun pusingan tapi eloknya kita guna zakat ni uh, apa dia tahun Qamari tahun Hijri Ramadan Ramadan contohnya ataupun Muharram Muharram maka sudah cukup setahun dan sudah lebih kadar nisabnya tuan-tuan tanda nisab kalau tak boleh sempat tulis mari jumpa lepas ni. Untuk negeri Kelantan tahun 2023 nisab dia 21553 ringgit 15 sen. Maknanya kalau lah duit kita akhir tahun lepas ada lebih 22000 kita letak sampai ke hari ni 22000 tak bergerak atau bertambah maka wajib zakat. Uish, ada juga orang terkejut. Ish, ingat kau zakat ni 100000 baru kena. Dak, 22,000 sudah kena campur semua tu campur semua hak dalam bank pun termasuk juga hak dalam tabung haji ha, ni ada satu keliru lagi dia kata duit saya dah tabung haji tabung haji dia bayar zakat itu lain kita nak fikir tentang aset aset mana dalam tabung haji ada 10,000 contoh dalam bank lain ada 10,000 20,000 dalam dalam apa ni dalam beg kita ada mana 25 ribu cukup lah zakat ha, Cuma yang tabuh haji bayar ada 10 ribu tu Kita kita tepikan bayaran ha, Ia ni kita nak bincang tentang nisab ha, Jadi tuan-tuan kena Sebab ada juga hak dalam tabuh haji kita Kita tak ayat lah, kena kira semua Kena campur semua Cuma tolak zakat Sebab dia dah bayar Itu perbezaan Dan mana-mana industri keuangan lain Kalau kita melabur kalaulah si pelabur bagi tahu bahawa awak melabur dengan saya zakat saya bayar semua awak wakilkan kepada kita jadi zakat tak payah bayar yang tu tapi orang lain kena untuk kira-kira aset semua kena campur wadah insyaallah jadi kalau sudah cukup nisab cukup haul maka wajiblah ke atasnya melunaskan bayar zakat kepada para asnaf yang layak agar dapat membersihkan harta dan jiwa mereka serta menjauhkan diri daripada azab seksa yang apa ni di akhirat kelak. Maka pihak majlis agama negeri kita, pusat zakat negeri-negeri lain <coughs> menyediakan pelbagai cara dan kaedah bagi mempermudahkan para muzaki pengeluar zakat melunaskan kewajipan masing-masing. Nah, yang baiknya tuan-tuan bayar zakat dia boleh bagi resit dan kita boleh ambil berapa peratus daripada zakat itu untuk dibahagi sendiri kepada asnaf keluarga kita yang miskin orang-orang yang kita kenali yang miskin pusat-pusat pengajian yang miskin contohnya untuk pelajar-pelajar yang miskin kita boleh ambil dan kita boleh bagi sendiri tapi bayar dulu kepada pejabat agama sebagaimana dalam muzakarah kebangsaan kali ke-76 pada 21 November 2006 mengatakan bahawa mengagihkan zakat secara persendirian tanpa melalui pemerintah amil yang ditauliahkan adalah sah. Ana pun dah baca kepada tuan-tuan pekoh dalam pekoh mazhab Syafi'i kita dah baca nas dia di sini bahawa ya juz harus tuan zakat itu bayar sendiri kepada kepada orang yang dia nak beri kepada asnah yang dia nak beri. Tetapi dalam perkara negara yang telah diwartakan oleh pihak majlis agama sekiranya diagihkan kepada asnah yang layak tapi sah dari sudut pekoh selesai tak dosa kita dengan dengan zakat tetapi perbuatan melanggar peraturan dan undang-undang pemerintah nah, itu yang jadi masalah kita masalah langgar undang-undang dia boleh ambil tindakan kepada orang jadi untuk tidak langgar macam mana tadilah pergi bayar ke majlis dapat nanti ada bawah ni untuk maklumat para jemaah sekalian sehingga bulan Jun tahun ini Majlis agama sebagai badan tunggal yang bertanggungjawab memungut dan mengagihkan semua jenis zakat dalam negeri Kelantan telah membelanjakan sebanyak 1, 108 juta dalam usaha membantu golongan asnaf yang memerlukan. Jadi 41% kepada pakir miskin manakala 39% dibelanjakan zakat uh, adalah melibatkan asnaf fi sabilillah. Sebab itu lebih luahlah sekolah untuk dakwah dan sebagainya itu diambil kira. Baiklah. Ini uh, kata di dalam undang-undang Malaysia yang tuan-tuan nak dengar tadi. Negara kita Malaysia memperuntukkan undang-undang Meraihkan para pembayar zakat dan memberi kelonggaran cukai kepada para pembayar. Nah, jadi siapa dia pergi bayar zakat di pusat zakat yang diiktiraf oleh kerajaan di negeri masing-masing. Semakin tinggi kadar zakat ini ditunaikan maka begitulah juga kadar rebat-rebat dia panggil pengecualian yang diberikan kepada pembayar tersebut daripada jumlah cukai pendapatan yang dikenakan ke atasnya bahkan individu tersebut layak mendapat rebat rebat cukai sebanyak 100% daripada jumlah bayar zakat contohnya kita kata tuan-tuan ada aset 40 juta kita nak cakap sikit-sikit takut nampak kodi buat kita ni. Nah, 40 ribu tak apa juga maknanya kalau 40 juta kita ambil sejuta pergi bayar zakat ke majlis agama maka dia bagi pot, bagi resit 100% potongan cukai pendapatan. Jadi waktu declare cukai pendapatan nanti kita boleh tunjuk zakat kita dah bayar maka dia akan potong 100% daripada itu. Nah, ini ini di antara uh, kelebihan umat Islam di di negara kita di Malaysia ni kita kata alhamdulillah salah satu daripada cara. Dan pihak jabat zakat juga telah memperuntukkan beberapa peratus kepada pembayar zakat. Kita bayar seratus boleh resit satu Dan kita boleh ambil beberapa peratus untuk kita bagi. Contohnya kita kena dalam keluarga kita, jiran tetangga kita, orang kampung kita yang miskin tegar, yang layak terima zakat. Jadi kita ambil yang tu dia beri kepada kita, kita boleh balik bagi kepada orang yang kita nak beri. Tak kira lah sama ada orang asnah secara secara direct ataupun kepada mana-mana badan tempat yang dikira fisabilillah yang layak maka tuan-tuan dapat dua-dua fid -dua, dunia hasanah dapat potongan cukai wa fil akhirati hasanah dapat pahala mengeluarkan zakat dan juga menyampaikan zakat kepada orang-orang yang melukan dengan tangan kita sendiri kita kata alhamdulillah oleh itu para jemaah segeralah menunaikan kewajipan zakat masing-masing melalui kaedah yang telah selesa yang diperuntukkan oleh pihak kerajaan Sebelum mata tertutup dan tidak boleh dibuka lagi Sebelum kesihatan kita semakin pudar Dan masa lapang kita mula beredar Marilah kita berzakat sebelum terlambat Jadi para jemaah sekalian Zakat ini walaupun paksa Tapi kita letakkan kita bayar zakat Kerana Allah Kerana harta ini Lalu ikut kita Tapi bukan milik kita Harta kita hanya kita menguruskan Tapi bukan hak kita Hak kita betul-betul yang kita dah bayar zakat pahala dapat, yang kita sedekah pahala dapat, yang kita makan kita kenyang dapat, yang kita pakai comel dapat, tapi yang lain-lain tunggu akan jadi hak orang lain. Tuan-tuan kita akan menyesal nanti sekiranya kita tidak berzakat, tidak berinfak, tidak bersedekah, tidak menggunakan duit yang ada ini untuk kegunaan kita pada masa depan yang cemerlang, iaitulah setelah kita mati. Kita sekarang berada di akhir tahun 29 Disember 23 Apa yang tinggal lagi dalam cita-cita kita Dalam angan-angan kita pada tahun lepas Mungkin ada yang berjaya Mungkin masih lagi berangan-angan sampai ke saat ini Dan dia terus menjadi angan-angan pada tahun yang akan datang Wal'iyazubillah Maka pada jemaah sekalian Di antara perkara yang kita perlu muhasabah kita, kita perlu lihat kepada perjalanan hakiki kita di atas dunia ini menuju ke akhirat. Al Imam Al Bukhari meriwayatkan dalam sahihnya ta'liqan daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Al Khalifatul Rabi' Ali bin Abi Talib Sayyidina Ali kata, "Ai wahai para sahabat semua, irtahalatid dunya mudbirah." Dunia ini semakin hari semakin pergi sama jugalah umur kita semakin hari semakin pendek walaupun kita kata eh makin pendek tahun lepas umur 69 tahun ni 70 panjang lah lah pendek nak tuju ke akhir destinasi war tahalatil akhiratu muqbilah akhirat kematian semakin hampir Allahu Akbar dunia pergi akhirat datang muda pergi tua mari Kelahiran sudah jauh Kubur pula panggil Allahu Akbar Walikulli minhuma banun Ali kata dua-dua kumpulan Yang nak kepada dunia pun ada pengikut Yang nak kepada akhirat ada pengikut Fakunu min abna'il akhirah Maka kamu jadilah orang yang nak kepada akhirat Betul ke kita nak? Nak Oh, awak derahlah. Lalu kalau tanya wala min abna'i dunya mu jangan jadi pengikut orang yang gila kepada dunia eh, saya tak gila apa tak gi semaya jumaah mana tak ada Kenapa tak ada kerja kau tak ada kerja <tuk> tak gi juga ini di antara fenomena yang yang cukup menarik oi oh, ya kata jangan tuduh di bawah masjid kita ni ada 8 surau kita ambil senarai daripada fungsi surau Berapa orang sebuah surau ada solat? Tak cukup lagi dengan angka bilangan tuan-tuan. Tak boleh nak jawab depan Tuhan nanti. Masjid luas. Setiap taman ada surau, ada masjid. Ana kalau nak kira tak suka surau-surau kecil-kecil. -sura nak suruh kumpul ramai di sini baru nampak gah kita punya Islam ramai. Tapi kita sokong buat surau di taman sebab apa? Sebab nak suruh tuan-tuan tak ada alasan lagi tak pergi masjid. Hujan, jauh tak ada motor orang tua-tua perempuan nak berjalan kaki tak cakap pergi ke masjid dekat tak pergi juga ini yang jadi masalah kepada kita Ali kata fakunu bin abnail akhirah mu jadi anak akhirat jangan jadi anak dunia fa innal yawma amalun wala hisab sekarang di dunia kita ada amalan tak ada hisab waktu kumpul kumpul dana kata orang sekarang kumpul aset kumpul bekalan wa gadan bila wala amal di akhir esok kita ada hisab tak ada lagi amalan amalan kita bila putus apabila kita mati bila mati seorang anak Adam putuslah amalan dia yang ada depan mata dia apa yang ada depan mata dia amalan-amalan yang sudah dia buat oh, kan ada hadis Nabi kata bila mati seorang anak Adam terputus amalannya kecuali beberapa perkara kita kata naam ada beberapa perkara yang tidak putus amalan ilmu yang kita ajar anak cucu yang saya, saya mendoa sedekah jariah yang kita wakafkan dan lain-lain lagi perkara yang tidak putus amalan tapi ingat kita buat ke tak ada kata anak-anak kita yang soleh yang kita tinggal untuk berdoa kalau ada Alhamdulillah kalau tak ada cari Habis dah anaknya ah, cucu ada ini pintu pendaftaran untuk sekolah agama, sekolah pondok sudah dibuka sekarang. Cari cucu kalau tak ada anak, hantar mari. Sedekah jariah, sedekah kodak. Tak ada duit. Beli rokok boleh. Nak sedekah tak boleh. Nak jawab apa depan Tuhan? Tuhan tu jawab sendiri dalam kubur. Di sini bukan tempat jawapan. Di sini tempat mengumpul aset, mengumpul bekalan. Ilmu yang bermanfaat. Kita tak mengajar orang Macam mana kita nak tinggal nah, Maka para jemaah sekalian Marilah di akhir hayat Di akhir tahun ini Sebagaimana orang-orang Ahli-ahli -orang, per, perniagaan Sedang mer, Apa ni dia panggil Buat audit di akhir tahun Tentang perniagaan dia untung ke rugi Kita juga kena buat audit Di akhir tahun ini Banyak mana ibadat aku Apa perangai aku yang buruk-buruk Tahun lepas kita dah tukar ke belum meningkat ketidakamalan amalan ataupun sama je atau makin kurang kita hisap sebagaimana pesanan al khalifah as-sani Umar bin Khattab hasibu anfusakum qabla an tuhasabu hisablah diri kamu sebelum kita dihitung sebelum kita dihitung di hadapan Allah pada hari kiamat jadi para jemaah sekalian itulah pesanan kita wasiat akhir tahun pesanan kasih sayang daripada Imam Khatib kepada tuan-tuan supaya kita sama-sama tidak menyesal di akhirat kita akan bertemu dengan Allah Azza Wajalla Jalla salim dan kita layak untuk dapat ke syurganya amin ya rabbal alamin pada hari Jumaat dan hari lain banyaklah selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima